Assalamualaikum Kita berjumpa lagi Kali ini cikgu nak buat soalan daripada latihan formatif 2.4 untuk matematik tambahan tingkatan 5 Okey, jadi Lukisan Lukisan yang lebih tepat ada pada buku teks Ini sekadar gambaran Okey, okay. sebab cikgu memang buat lukis ni Memang kurang sikit eh? okay. Tapi ini gambaran saja. Okey, kita bacakan Rajah di sebelah menunjukkan lengkung Y sama dengan X kuasa 2 tolak 4X tambah 1. Lengkung yang warna merah ni. Dengan garis tangent dan normal pada titik P, A, B. Okay, kita ada tangent di sini. Garis yang hitam ni. Dah nama dia tangent. Kenapa nama dia tangent? Tangent ialah satu garisan, satu garis lurus yang bertemu satu lengkung pada satu titik saja. Ini tangent. Dan kemudian Kerasan yang ni nama dia normal Apa hubungan tangent dan normal? Dia 90 darjah tu Iaitu berserenjang uh, Nampak tak serenjang pun? Ya, yeah, itu pasal lukisan dia Okay, jadi kamu tengok pada pada buku eh Alright Jadi kita ada Okay, dia kata garis tangent itu bersenjang dengan garis 2Y sama dengan 4 tolak X Okay, jadi sekelas malam tadi ditanyakan bahawa adakah garis ini garisan normal? ok adakah ini garisannya? jawapannya tidak ini bukan garis normal garisan ini entah ada di mana cikgu pun tak tahu ada di mana tapi yang pentingnya dia berserenjang dengan garisan tangent ini jadi untuk lebih detail lagi Mari kita lukis sedikit untuk tahu di manakah dan cikgu boleh buat gambaran sedikit. Jadi untuk garis lurus, kita perlukan dua titik. Dua nilai X dan kita akan dapatkan dua nilai Y. Okay. Apakah nilai X yang sesuai? Apa-apa saja. Kamu ambil saja. Contohnya kalau X adalah kosong, kamu selesaikan Gantikan X kosong 4 tolak kosong 4 Jadi 2Y sama dengan 4 Jadi Y sama dengan 4 per 2 Jadi 2Y sama dengan 4 tolak kosong Jadi 2Y sama dengan 4 Y sama dengan 4 per 2 Jadi nilai Y lah Sini 2 Jika nilai X adalah Ada gambaran apa-apa tak nilainya Untuk kita lukiskan turutik Katalah uh, nilai X sehingga 4 Okey Jadi kalau X 4 Jadi 2Y sehingga 4 Tolak 4 Dapat 2Y sehingga kosong Jadi Y sehingga kosong Sebab kosong berarti 2 Okey Kita letakkan kosong okay. Di manakah koordinat kosong 2? Kosong 2 Kosong 2 di atas sini Di manakah koordinat 4 kosong? Alamak, cikgu pun tak tahu Okey, eh? jadi cikgu tak tahu Cikgu nak tengokkan dulu Bahawa adakah empat tu ada di mana eh? Empat tu ada pada lengkuk ni ke apa Atau dalam lengkuk ke luar lengkuk Kita cari punca-punca Okey, jadi perkara ni semua adalah tak perlu Kalau kamu dah agak faham Tapi untuk kamu Kalau kamu masih baru belajar Kamu kena, cikgu kena terangkan macam ni ya, eh? Panjang sikit ceritanya jadi kita cari kalau kita cari fungsi kuadratik nilai uh, iaitu gantikan y sebagai kosong kita tahu apakah titik-titik yang dilanggar di paksi x eh lengkung tu. Jadi di mana a ialah 1, b ialah negatif 4 dan c adalah 1 iaitu 3.73 dan 0.26. Okey. Jadi di sini 0.26 Ini 3.73 Jadi 4 tu ada belakang sikit Jadi uh, Sebabkan dia beritahu Bahawa garisan ini Adalah berserenjang Jadi cikgu akan sedikit Buat adjustment lah Supaya nampak bahawa Dia adalah berserenjang garisan ini ya. Okay. dekat situ. Okey. Jadi walaupun cikgu tak apa ah, nombor tanda sini, kat sini tak tak taklah. Jadi cikgu ubah. Okey. Jadi sebab sini a uh, paksi kalau kita tengok sini belajar sikit geometri koordinat. Eh. Okey. Jadi kalau kita tengok 2y sama dengan 4 tolak x hmm kita kalau jadikan y sebagai subjek kita dapat y Dapat Y sama dengan 4 per 2 tolak X per 2. Jika kita kecilkan, dapat 2 tolak 1 per 2 X. Iaitu kecuali negatif 1 per 2. Dan nilai uh, nilai paksi Y ataupun persilangan dengan paksi Y iaitu nilai C dah 2. Jadi, di sini istilah 2. Dah ramai-ramai sikit. Okey, sebab cikgu lukis tu Supaya dia berserenjang dengan tangent Itu nanti degrees ni Okey Jadi kalau garisan ini berserenjang dengan tangent Dia adalah selari dengan normal Sebab Garisan tangent ini adalah Berserenjang dengan normal Okey jadi garisan ini Okey jadi uh, Cikgu perlu catatkan bahawa kecurunan ini adalah Negatif 1.2 Jadi kecurunan di sini pun negatif 1.2 buat masa ni mungkin kamu tak perlukan tapi okey uh, tapi untuk sejak lagi kamu memang perlukan okey okay. jadi jawapan pada soalan tadi iaitu adakah garisan yang dikatakan berserenjang dengan dengan tangent itu adakah yang ini tidak dia adalah garisan yang berlainan sebab yang nama normal ini mestilah berlaku pada tempat yang sama di mana tangent itu berlaku Iaitu di mana uh, garisan tangent itu menyentuh Lengkuk ini Okay? Alright Jadi, habis dengan sedikit cerita uh, tambahan Kita nak tengok bagaimana nak mencari nilai A dan nilai B Nilai A dan B ini berada pada koordinat P Okay? Koordinat P Jadi, kita ada Y sama dengan X kuasa 2 tolak 4X tambah 1. Jadi, apa kita belajar so far? Kita belajar bahawa dy dx adalah kecerunan tangent. Jadi, apa kaitan dengan tu? Jadi, kalau kita tahu kecerunan normal, Okey, dah kita, dah, kita, dah masuk tadi, kalau kamu tak, kebetulan tak dapat tangkap, kamu kena ulang balik video ni, kecerunan tangent eh, boleh didapati daripada kecerunan normal. Jadi, Uh, kecuali uh, normal adalah negatif satu per dua kerana gar, daripada garisan tadi garisan yang uh, yang berserenjang dengan uh, tangent tadi okey jadi kecuali uh, nak kamu nak kata kecuali garisan ni ataupun normal sama je sebab dia selari kecuali normal adalah negatif per dua jadi kamu kena tahu apa kaitan normal dan tangent iaitu M1 darab M2 sama dengan negatif 1 iaitu kecerunan normal darab kecerunan tangent adalah sama dengan negatif 1 jadi kau pindahkan nampakkan tangent adalah negatif 1 darab 2 per negatif 1 akan dapat 2 iaitu dalam bahasa mudah dia bila nombor tu macam ni kita nak tahu yang uh, satu garisan yang berserenjang dengan dia kamu terbalikkan nombor dan uh, negatifkan dia kalau asal dia negatif dia akan jadi positif jadi ini adalah kecerunan tangent so kita nak buat apa dengan, dengan ni iaitu apabila kita cari dy dx okey mari tengok untuk soalan A dy dx X kuasa 2 tolak 4 X akan dapat 2 X tolak 4 Apa kita buat lepas kita dapat dy dx Kita masukkan nilai X pada tempat tangent tersebut berlaku Yang itu dalam kes ni Nilai X ni adalah A Gantikan Apabila X sama dengan A Maknanya dy per dx adalah 2 A tolak 4 So, 2A tolak 4 lah Tapi bukan satu persamaan ha, Tapi 2A tolak 4 ini kecurunan tangent Ini kecurunan apa? Kecurunan tangent Jadi yang ini adalah sama dengan yang ini Jadi kita kata 2A tolak 4 sama dengan 2 Selesaikan Jadi kita dapat 2A sama dengan 2 tambah 4 jadi 2A sama dengan 6 Jadi A sama dengan 6 per dua iaitu tiga. Jadi, kita dapat A sama dengan tiga. Bagaimana dapat B. A ini adalah X untuk koordinat P. Jadi, dia berlaku tangent itu pada koordinat P. Nak tahu Y ya? B tu pun ada pada koordinat tangent ini. Jadi, kita masukkan saja nilai A ke dalam sini ataupun nilai tiga ini sebagai X. Sebab X Jadi P sekarang ni kita dah tahu dah 3 dan B Sebab ini nilai A lah 3 Jadi kita masukkan Nilai A sebagai 3 Ataupun nilai X sebagai 3 Dalam persamaan ini Untuk tahu nilai Y Jadi Y adalah 3 kuasa 2 tolak 4 darab 3 tambah 1 itu 9 tolak 12 tambah 1 10 tolak 12 itu negatif 2. Jadi nilai B adalah negatif 2 okay, Jadi sebelum kita teruskan, cikgu akan tulis dulu koordinat P ini adalah 3, negatif 2. Tapi cikgu tak nak padam yang atas tu sebab nak tahu bahawa kita nilai A dan B itu kita dah tahu. Okey. Jadi seterusnya untuk soalan B, Persamaan tangent Jadi, untuk B Persamaan tangent Jadi, yang garisan Yang hitam ini adalah Garisan garis lurus tangent Jadi, yang ini cikgu labelkan sebagai X, Y Jadi, kita nak dapatkan Persamaan Jadi, persamaan adalah uh, Cikgu akan gunakan teknik Y sama dengan MX tambah C saja, Okey uh, Apa pun cikgu gunakan ini Dan cari nilai N dan cari nilai C tetapi kita dah tahu nilai M iaitu 2. Okay? Dan uh, untuk tahu nilai C, kita masukkan koordinat. Salah satu koordinat yang berada pada garisan ini. Tapi dalam kes ni bukan ada salah satu. Ada satu je. Iaitu koordinat P. Iaitu 3, negatif 2. Jadi kita masukkan juga dalam persamaan ini. Dan nilai M adalah 2. Okay, yang tulis balik. M adalah 2. Koordinat dia adalah 3, negatif untuk mencari nilai C. Jadi kita gantikan Y sebagai negatif 2, M sebagai 2, X sebagai 3, tambah C. Jadi sini akan dapat 6. 6 ni pindah ke kiri akan jadi negatif 6. C, jadi nilai C ialah negatif 8. Bermaksud garisan ini bila cikgu sambungkan dan sambungkan yang ini, dia bertemu di sini dengan negatif 8. Baik, dia 8 panggil apa dia? Pintasan Y Jadi kalau pintasan Y Negatif 8 Iaitu garisan ini Memintas paksi Y Di negatif 8 Jadi persamaannya apa? Persamaannya Y Sama dengan 2X Tolak 8 Cikgu bagi dalam bentuk itu saja Uh, apa tak apa lagi okey dia dia nak koordinat b koordinat b ada di mana koordinat b berada pada paksi x okey jadi mungkin kau biasa dengar tentang pintasan x okey pintasan x macam mana cari bergantung bergantung pada maklumat apa yang ada dalam kes kita ni kita tahu persamaan okey kita dah tahu persamaan Uh, jadi untuk tahu koordinat B ni cikgu tunjukkan mungkin kamu akan buat untuk dalam kelas maths eh. Okey jadi kalau untuk yang ini kita dah, uh, kita kena tahu bahawa kamu tahu sesuatu untuk koordinat B ni. Koordinat B terletak pada paksi X. So apa yang kamu tahu? Ataupun apa yang patutnya kamu tahu? Iaitu sepanjang pada garisan paksi X. Koordinat ni contohnya Kosong-kosong Satu kosong Dua kosong Tiga kosong Kalau pergi ke sana Negatif satu kosong Negatif dua kosong Maksudnya apa? Nilai Y adalah Constantly zero Kosong nilainya Y memang kosong untuk B ha, Okay, Jadi kita labelkan X dan kosong Bila kita label X kosong Y itu mesti kosong Gantikan saja nilai Y sebagai kosong jadi kita kata kosong sama dengan 2x tolak 8. Jadi cikgu pindahkan negatif 8 dapat 8. Kau dengan 2x Jadi x sama dengan 8 per 2 So nilai x adalah 4 Jadi oleh itu Koordinat D adalah 4 Kosong Ada cara lain tak? Ada juga tetapi Dia punya Assumption tu tetap sama Iaitu nilai B Kita tahu nilai Y tu kosong uh, So, method apa nak guna? Kita tahu bahawa garisan XY ini Kecurunannya 2 Ada koordinat apa? Koordinat 1 ialah 8 negatif 2 Dan koordinat B Jadi, uh, untuk method 2 Kamu boleh guna kecurunan Iaitu koordinat uh, Kecurunan antara koordinat P dan B P3 negatif 2 dan BX kosong. Jadi, yang itu kita gunakan uh, kecunan. Sebab kita tahu kecunan. Uh, dan kita gunakan formula apa? Y2 tolak Y1 per X2 tolak X1. Jadi, Y itu contohnya kosong tolak. Jadi, kosong tolak negatif 2 per X tolak 3 sama dengan 2. Dan kita selesaikan Ini kosong tolak-tolak 2 Akan dapat 2 Sama dengan 2 bracket X tolak 3 Kita crosskan ke sana kan Bila kita cross ke sana Kita okay, buka ruang di sini Kita akan dapat 2 sama dengan Buka bracket ni 2 darab X 2 X dan 2 darab negatif 3 Ialah negatif 6 jadi negatif 6 bawa ke sini akan 2 tambah 6 sama dengan 2x. Jadi x sama dengan 8 pun 2 tetap juga dapat x sebagai 4. Dan oleh itu koordinat B tetaplah juga 4, 0. Tak kisahlah kamu nak guna teknik 1 atau teknik 2. Okay, untuk soalan C, soalan C apa dia? Persamaan normal pada titik P dan koordinat C Jadi, pasal normal, yang ni normal Yang ni cikgu labelkan sebagai A, e, B Kita nak persamaan A, e, B Jadi, daripada uh, Info tadi, kita tahu Bahawa garisan ini Kecurunannya adalah negatif 1 per 2 Jadi, kecurunan Adalah negatif 1 per 2 Dan, uh, ada tak Koordinat apa-apa di sini? Ya, koordinat P 3 negatif 2 jadi kita gunakan juga P sebagai negatif 3 negatif dua untuk mencari nilai C pada garisan AB tersebut. Okey. Jadi garisan itu ialah y sama dengan mx tambah c. Jadi kita cari nilai c dengan memasukkan seperti biasa koordinat x dan y dan m dalam sini. Jadi negatif 2 sama dengan negatif 1 per 2 darab 3 tambah c. Jadi bila dijarakkan, kita dapat negatif 3 per 2 Bila bawa ke sana kita akan dapat 3 per 2 tolak 2 sama dengan C Jadi bila C adalah negatif 1 per 2 Jadi persamaannya apa? Jadi persamaannya adalah Y sama dengan negatif 1 per 2 X negatif 1 per 2 Tak sama kan dengan jawapan diberikan Barangkan buku Okay, jadi kamu darabkan semua dengan 2, kamu akan dapat 2y sama dengan negatif x negatif 1. Untuk samakan macam buku, kita bawa semua ke kiri. Jadi 2y tambah x tambah 1 sama dengan kosong. So seperti biasa cikgu rasa kamu ada soalan soalan yang sama seperti cikgu yang tanya. Macam mana nak tahu soalan ni? Macam nak tahu kita kena berjawab macam ni ke, macam ni ke, macam ni ke Kita memang tak tahu So, cikgu akan bagi markah penuh, markah penuh, markah penuh Kecuali dinyatakan pada soalan itu Pattern mana yang dia nak Jadi dalam kes ni, dia tak cakap pattern mana dia nak Ni, cikgu tengok jawapan dulu baru cikgu tahu dia nak macam ni Kalau tidak, cikgu pun tak tahu Okey, jadi semuanya boleh diterima Okey, dan seterusnya kita nak koordinat C. Koordinat C macam tadi koordinat B. Koordinat C ini berada pada paksi X. Pada paksi X, nilai Y mesti kosong. X tak tahu. Jadi Y dia kosong. Jadi, kita masukkan macam tadi juga. Iaitu, kalau cikgu, cikgu masuk guna yang ni lah. Kita nak guna ini ni. Kenapa? Sekejap, dua darab kosong tu, Dua kosong jadi dua daripada kosong sama dengan negatif x tambah satu negatif x pindah ke sini sebab ni ini daripada kosong negatif x kita dapat x sama dengan negatif satu oleh itu koordinasi adalah negatif satu kosong okay sebelah sebelah kiri Paksi y itu Adanya nilai x mesti negatif okay jadi itu untuk koordinasi negatif satu kosong Dan soalan D iaitu ditanyakan luas segitiga BPC. Formula apa nak guna? Of course, formula geometri koordinat. Sebab ni semua libatkan koordinat. Tak payah nak cari satu-satu, okey? Kalau kata kita nak gunakan formula segitiga, kita baca dalam dalam chapter segitiga, kamu kena cari panjang BC berapa, AC berapa, AB berapa. Jadi tak payah. Okey, kita tahu koordinat B, 4, 0. Koordinat P, 3, negatif 2. Koordinat C, negatif 1, 0. Jadi, luasnya adalah 1.2 homogenous. Okey, uh, kita ulangkan sikit. Okey, kalau kau betul dengan ingat langsung ini, kau memang kena tengok video-video untuk macam mana koordinat. Okey, okay. okay. masukkan koordinat B. Mesti B dulu ke? Ah, Tidak. Eh, tapi uh, kalau cikgu dah tulis BPC ni, cikgu ikut BPC lah. Okey, BPC. Okey, tahu tak bahawa B, kalau kita susun BPC tu, kita kena dapat jawapan yang negatif. Ada masalah? Tak ada kan? Okey, tapi kalau kita nak jawapan positif tu, kan, kamu tulis lah BCP. Kan? Right? kat sini. Jadi kamu akan dapat jawapan yang positif. Okey, tapi uh, untuk kali ni, cikgu akan ikut susunan ini, iaitu 4 kosong dan kemudian uh, 3, negatif 2, koordinat C lah negatif 1, kosong dan kemudian balik kepada 4, kosong. Seterusnya 1 per 2, okay, modulus buka bracket. Bracket yang pertama itu kamu darabkan daripada kiri ke kanan, atas ke bawah. Itu 4 darab negatif 2, kita panjang sikit, tambah 3 darab kosong, tambah negatif 1, darah kosong okey uh, kamu tak perlu tak perlu lah ikut sangat ni kan ikut nak ajar aja okey nak ajar jadi panjang sikitlah untuk orang yang mungkin ada antara kamu yang baru nak belajar okey tak lupa tak belajar ha, jadi dia kena panjang sikit explanation tu okey jadi tolak Okay di antara bracket okey mula-mula bracket yang ni dah pendarapan daripada atas daripada kiri ke kanan atas ke bawah dan tolak bawah ke atas daripada kiri ke kanan Jadi kosong darab 3 tambah negatif 2 darab negatif 1 tambah kosong darab 4 kita okay, tutup modulus RK okay. Sekarang ni 1 per 2 Modulus Kira dalam bracket ni 4 darab negatif 2 Negatif 8 Ini dapat kosong Ini dapat kosong Jadi negatif 8 sajalah Dan ada tolak okay, Ini kosong Ni akan dapat 2 Ni kosong Ni akan dapat 2 Modulus Ok Jadi negatif 8 Tolak 2 Akan dapat Negatif 10 Ok Dan ada 1 Kedua di luar ni Ok Dan kita darabkan dia Dia Akan dapat Akan dapat berapa? Akan dapat Hmm Dan ke dalam Akan dapat negatif 5 lah Tapi ada modulus ha. So Akhirnya Jawapan ni Bila kita buka modulus Akan dapat 5 U What? Let's okay? scan.